sebenarnya kalau kita cerita benda tuh dia lebih mendatangkan keburukan sebenarnya. Hai guys, welcome back to Midot channel. Oke, seperti yang Midot janjikan, Midot akan cerita horror story, cerita hantu-hantu. Tapi untuk di video kali ini, Midot hanya share based on pengalaman Midot sendirilah, yang Midot pernah lalui sendiri. Oke, so daripada kita membuang masa, tunggu, tekan subscribe dulu, like and share, oke? Time tu Midot pergi sekolah. Satu malam tu semua orang di rumah ni semua sudah tidur. Time tu dalam pukul 10.30, tapi Midot tak boleh tidur lagi. Jadi untuk membuang waktu, Midot call Midot punya jiran. Jadi kami on call lah semalam tu, bagi situasi ya. Yang ini rumah Midot, yang ini rumah jiran Midot. Oke, ini tingkap bilik Midot. Ini tingkap bilik dorang. So kami sambil on call sambil berpandang, macam tu. Oke, lepas tu bercerita, tiba-tiba dia cakap, nak tengok sesuatu kah? Dia bilang, kau mau tengok sesuatu? Dia bilang. Jadi saya pun yang tengok apa ini? Apa tu? Dia bilang, kau mau tengok kah benda berwarna? Dia bilang, berkelip-kelip, tapi dia terbang. Midot pun nak jual takut kah apakah, belum lagi paham. Jadi Midot pun kata, apa sebenarnya? Dia bilang, sabarlah. Dia bilang, benda tu di depan rumahmu. Kan rumah Midot, ini rumah dorang. So dia ditingkap, dia kan nampak dari sini. Tunggulah, kejap lagi dia lalu pergi depan rumah kami. So kau akan nampak lah. Jadi benda tu dia sudah terbang ke tempat rumah dorang. So Midot nampak, Midot nampak gumpalan. So time tu memang sebenarnya Midot gembira nampak. Bukan jual lah, ialah kira macam itu rezeki lah. Bukan semua orang dapat nampak benda tu kan. Pada hari-hari seterusnya Midot pun happy lah. Kalau bercerita tu dengan kawan-kawan, Midot akan bagi tahu benda tu. Tapi Midot nak tahu sebenarnya kalau kita cerita benda tu dia lebih mendatangkan keburukan sebenarnya. Ya. Tapi oleh kerana kamu mau, so Midot cerita sialah, ialah Midot pun mau bagi tahu pengalaman Midot dengan kamu kan. Midot time ni sudah tingkatan 3 nak sih. Time tu selalu kan menghadapi PT3. Jadi Midot selalu balik lewat sebab ada kelas tambahan. Jadi satu hari tu Midot balik petang, sampai rumah dah pukul 6. Midot terus tidur, tidak makan, tidak apa-apa, semua tiada, cuci baju tiada, semua tiada, iron baju apa semua memang tiada, makan semua tiada. Jadi pada malamnya Midot terjaga pada pukul 2 pagi. Midot terbangun, Midot lapar, tapi Midot tak makan lagi. Midot terus iron baju sebab nak sambung tidur balik. Jadi besok pagi tu terus ada sudahlah, tersiap sudah, gitulah, susun buku apa semua. Jadi tengah Midot iron baju. Oke, Midot bagi situasi. Oke, ini ruang tamu. Ini pintu keluar. Oke. Di sini ruang tamu, di sini meja sereka. Midot ngayen sini meja makan. Oke. Di sini pintu. Oke. Midot mengayen menghadap sini, tapi si depannya ada tingkap. Belakang ni pintu keluar ni di belakang Midot. Oke, paham? Oke. Jadi Midot tengah ayen. Tiba-tiba ada satu bunyi.
jantung mula sudah. Midot toleh belakang dekat pintu tuh. Tombol pintu tuh betul-betul dipusing. Oke, ini kan tombol pintu. Kalau kita kunci, orang buka, dia macam terconnection kan. Kita nampak benda tuh. Time tuh, ya Allah, mungkin kalau Mida tengok TV, dia nih apa, kalau ada napahan tuh cakap alibata gitu. Orang cak bacalah surah kah, apakah Al-Fatihah kah. Tapi Mida baru sedar time tuh, Mida tak boleh terlampau rasa begitu. Sebab malam tuh lepas Mida nampak begitu, hanya Tuhan Syak yang tahu. Alibata juga aku baca. Ya, betul. Ya, alibata, takut betul. Terus Mida pikir mungkin itu abang, sebab abang Mida selalu balik lambat. Tapi mustahil dia. Sebab kalau dia pulang, dia tidak akan buka pintu. Dia tidak akan pusing tombol, dia tidak akan ketuk pintu, tapi dia akan ketuk tingkap Midot. Paham? Dia tidak akan buka pintu, dia tidak akan pusing pintu tuh begitu. Dia mesti tahu semua orang sudah tidur kan. Jadi Midot kuatkan diri, Midot tengok semua orang, semua ada di rumah. Hai. Jadi Midot tak sambung iron, Midot terus tidur, naik pergi bilik terus. Sebab iyalah, kita bukan nampak ada bayang pun kan. Midot nak jalan berani mau pergi tengok sangat ada orang kah di luar kah, tengok di tingkap. Memang tak lah, kau ingat ni apa? Cerita hantu di dalam TV. Tak, Midot tidak berani untuk mengambil risiko. Tapi sekarang pintu tu sudah berada di rumah ni lah, sudah ditambah di rumah ni. Midot maaflah agak panjang. Kamu kan suka cerita panjang-panjang. Dan kali ini di sekolah Midot pernah mengalami satu kejadian histeria. Di sekolah ada sisi pagi dan sisi petang. Oke, sisi petang tu untuk junior lah, yang sisi pagi ni dia untuk senior. Oke, jadi setiap petang di sekolah kami tu ada syak kejadian. Pada ketika itulah ada siap yang kena histeria. Jadi satu hari kami ada 4 orang rasanya. Kami duduk dekat koridor sekolah tu. Kami selalu balik petang sebab masa melepak. Jadi kami duduk di koridor tu. Ada satu orang perempuan ni, dia kelas Arab junior lah. Dia memang ambil kelas Arab. Dia lalu di depan kami. Jadi kata kawan ni bawang lah. Dia bilang, inilah yang selalu kena histeria ni, inilah yang selalu kena rasuk ni. Iya ini. Sebab Midot memang jenis yang tidak ambil tahu pun pasal junior, pasal cerita memang tak. Orang yang cerita baru Midot. Oh iya. Bagi situasi. Ini kayu. Kami di sini. Dia dekat hujung ni. Di sini laluan untuk ke kantin. Okey, untuk ke kantin. Tak nampak pula. Okey. Jadi tengah-tengah bercerita dia bilang, kau tahu sampai neneknya marah sama dia. Bilang, kau ni Dot, berapa kali, 2 kali sudah kau katam, tapi kau ni menyusahkan orang sih. Kawan ni tengah bawang. Lepas tu budak tu tiba-tiba boleh jatuh. Wah, macam kayu balak beb. Buat betulnya. Kami pun yang, kenapa dia tiba-tiba baring di situ kan? Kami pun pelik lah. Terus ngam-ngam, ini kan untuk ke kantin, ini juga untuk pergi ke bilik guru yang laluan tadi tu. Tiba-tiba ada guru sidang petang, lelaki. Dia bilang, tolonglah, dia bilang. Dia marah kami. Sebab dia tu time tu memang guru baru lah. Dia pun yang, kenapa dia ni? Yalah, kita tak tahu kan dia kenapa begitu. Kita pun takut juga. Terkejut. Dia bilang, tolonglah. Tengah-tengah kayak mau tolong tu, dia boleh pula kena rasuk. Allahu Akbar. Jadi kami 4 orang tu, hanya saya yang tolong. Saya nak tolak, tapi
rata-rata saya yang tolong. Rasuk nih kena. Jadi dorang suruh panggil satu orang budak nih. Dia memang selalu tolong ustaz-ustaz lah, untuk dia pandai kasih buang benda tuh. Budak tuh dari surau. Kita bagi nama dia si Haris lah. Saya tidak mau dedakan nama dia, mungkin dia tengok video saya kan. Oke, jadi si Haris nih dia dari sholat. Tapi tidak tahu siapa yang bagi dia donat tuh ada coklat. Jadi gara-gara terburu-buru mau tahan dia tuh, dia boleh letak dia punya donat di mulutnya. Allahu Akbar. Jadi mungkin budak tuh kan lapar, dia tarik donat tuh, tangan dia penuh coklat, pas dia tarik tudung sekolah midot semua penuh dengan coklat. Belum habis lagi, belum. Pas di tengah-tengah kami tahan, tiba-tiba best friend dia di ujung sana kena istri juga. Best friend dia, saya pun tak tahu, tapi dorang sudah cerita lah. Dia bilang itu best friend dia nih kena rasuk juga. Ada juga lah yang tahan dia di sana, ustazah dengan satu orang cikgu yang tahan. Sebab time tu dorang yang lalu tengah tahan tuh, tiba-tiba dia teriak ya. Dia bilang, kakak tolong adik, kakak tolong adik, kakak tolong adik. Kata kakak dia nih apa? Begitu. Dia begitu. Sampai satu tahap kan, diamlah kau, Midot tengah tahan. Diamlah, sebab dia tengah tarik tudung sambil tengah tahan. Dia sudahlah gemuk kan, dia taulah, aku rasa dia boleh jadi Iron Man punya kekuatan tembok. Jadi dorang sudah dibawa ke surau kan, aku pun tak tahu, tidak ingat, ke bilik guru bah, ke bilik konseling dah, tak tahulah, tapi dorang lah yang ngatur. Habis kejadian tuh kan, kawan ni cakap, kau perasakan yang perempuan tuh dia punya suara, dia macam bunyi, dia macam dia punya slang, dia macam nak bercakap macam orang Sabah, tidak bercakap macam orang Semenanjung dan. Tapi slangnya tuh dia macam bahasa-bahasa yang baku, yang macam bahasa hutan. Kakak, tolong adik kak. Macam bunyinya sayu sangat. Begitu. Baru kawannya tuh kurus pula. Itulah yang cikgu tuh boleh tahan 2 orang, macam orang. Kami ni ya Allah itu. Jadi, memandangkan di sekolah itu sudah banyak yang sisi petang yang mengalami histeria, sampai ada satu tahap, ada satu orang pelajar nih, dia pergi padang petang tuh, dia tiba-tiba menari, tarian orang Bajau ya, nama dia igal-igal. Dia menari, tapi tarian dia tuh dia bukan macam igal-igal tau, dia macam lain. Tengah-tengah Midot tengah selidik, misalnya macam bawang. Sebenarnya budak tuh budak serama. Dia memang mau belajar menari igal-igal, tapi masa dia menari tuh bukan menari igal-igal. Itu penambahan. Oke. Kita balik. Jadi memandangkan semua pelajar sesi sidang petang semua mengalami risiko yang tinggi. Jadi pengetua sekolah bagi dorang cuti selama 3 hari atau seminggu, silap. Kami tidak cuti sebab benda tu kan kerap berlaku hanya pada waktu petang, pada waktu mau senja saja. Jadi kami tidak. Jadi time tu Midot tingkatan 3 dengan tingkatan 5, dia tingkat paling atas kali, tingkat 3. Ini tingkatan 5, sini tingkatan 3. Okey. Jadi Midot di tingkatan 3. Sebab kami dua lah gitu. Dua tahun ni tengah menghadapi ujian lah untuk SPM dan PT3. Jadi time hari kejadian, Midot bawa telefon ke sekolah. Hebat kan? Aku nak tahu motifku. Okey. Jadi Midot bawa telefon ke sekolah. Tiba-tiba guru disiplin di sekolah tuh kejar. Jadi Midot, ada spocek kan nih? Di mana aku tabuk teleponku? Jadi ternyata rupanya bukan spocek ya.
ada satu orang pelajar nih, dia nih kira macam budak-budak kejut budak alim lah, bolehlah berpengetahuan keagamaan, gitu. Dia boleh kena histeria. Tentu dorang tengah tahan, ini yang saya sudah kaji lah. Tapi saya memang nampak lah benda tuh, dia macam mau buat benda tuh. Jadi memang betul lah yang cerita Pakcik Bawang tadi. Sebenarnya dia tentu dia mau membelakangkan badannya dan merangkak. Jika dibiarkan mungkin dia boleh matilah. Tapi nasib baik tentu guru disiplin tengah sekiling-sekiling naik tangga, tiba-tiba dia keluar sebab dia memang duduk dekat pintu belakang. Jadi ada juga lah kawan-kawan yang tanya, apa perasaanmu, kenapa. Dia bilang tiba pertama tuh dia dah nampak benda tuh, dia pitam, lepas tu dia nak sedar, dia sudah dekat bilik konseling. Sampai begitu sekali, dia dah hin-hin, hanya nampak dah masuk. Jadi selepas kejadian itu sekolah kami telah dipagar. Habis, lepas tu beroperasi seperti biasa. Kamu suka Midot cerita begini, kamu boleh request juga. Tidak semestinya lah komen di bawah, boleh juga DM ke apakah. And thank you so much kepada yang join Midot punya poll hari itu di story Instagram. Tidak sangka banyak yang respon. Yalah, selalu Midot buat poll pun 2-3 orang saja. Kesian pun 2-3 orang ya. Tapi hari itu banyaklah orang tengok, banyak yang poll untuk buat video kali ini. Oke guys, kalau kamu suka cerita ini jangan lupa tekan like, subscribe, and share dengan kawan-kawan. Oke, kalau kamu mau lagi cerita begini, Midot boleh cerita lagi, tapi mungkin bukan sudah based on my experience, tapi mungkin akan ada lagi. Saya memang tidak jauh banyak, tapi adalah juga saya pernah. Oke, itulah Midot buat. So, bye semua. Assalamualaikum.